Okey, hai, Assalamualaikum. Hari ni kita ada baking class. Cik Ain akan ajar macam mana guna whipping cream yang serbuk ini menjadi whipping cream yang ini. Dia bukan saja boleh buat topping kek, malah topping air. Nampak ni Cik Ain ada lotus latte dekat sini. So, tengok video ni sampai habis tau. Alright, untuk baking class hari ni Cik Ain akan pakaikan mixer daripada Smith. Bagi Cik Ain dia memang sesuai lah untuk kegunaan rumah sebab harga dia tak mahal and then dia affordable lah senang cerita, okey? Alright, baking class kita hari ni adalah Cik Ain akan ajar macam mana menggunakan whip topping ni. Gunakan ni whipping cream lah, gunakan yang serbuk ni sebab ramai sangat minta Cik Ain ajar kan. Okey, first kita akan ada serbuk whipping cream ni lah, ini wajib. Kita guna 2 bahan saja dan juga air sejuk. Air sejuk peti memang kena sejuk betul. Okey, attachment wajib guna ni whisk attachment, okey? Pedal ada, hook pun ada. Tapi kena pakai yang whisk attachment. Masukkan dalam ni. Okey, syarat dia adalah 1:2. 1 tu adalah dia punya serbuk whipping cream. Yang 2 adalah air sejuk kita, okey? Kalau serbuk ni kita pakai 250 gram, bermaksud air adalah 500 gram, okey? Okey, Cik Ain masukkan 100 gram, 200 gram air lah. Air batu ni kita tak nak. Oh, ngam-ngam. Okey, kita just pusing saja. Okey, kita buka ni, kita kaup tepi-tepi dia yang tak kena tu. Nampak kejap je dia dah start pekat. Kita whisk lagi. Okey, so kita buka, kita tengok bagaimana konsistensi dia. Nampak tak dia dah start pekat ni kan? Tapi kita whisk lagi, okey? Sampai dia pekat yang kita nak lah. Fluffy-nya. Ini buat air sedap ni. Lepas ni kita buat air last sekali. Dia manis tapi dia tak adalah terlalu manis. Tapi kalau you guys nak lagi manis boleh tambah gula, okey? Tapi rasa dulu. Ni time ni boleh lah nak tambah gula ke, nak tambah apa? Pewarna ke, semua boleh. Nampak ni. Nampak dia dah fluffy cantik, nampak? Ini bayangkan sikit je Cik Ain pakai ni 100 gram je dia punya tepung tu. So kalau you guys macam nak jarang-jarang pakai whipping cream, beli yang apa? Serbuk punya. So tak adalah membazir. Okey, kalau nak pekat stiff lagi, boleh pukul lagi, okey? So, Cik Ain dah ajar macam mana nak buat whipping cream guna serbuk. So kita buat air lah. Jom. Espresso kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan espresso. Kita ada lotus topping ni, kita masukkan. Alright. Sedap kopi. Cik Ain akan masuk air batu. Okay, last sekali kita ada fresh milk. Okay, ini kita nak test dia punya konsistensi kita punya whipping cream tadi. Nampak tak? Cantik je. Gitu. Beauty ni. Okey. Lala. Dah siap kita punya lotus latte. Boleh buat kat rumah je. Tengok whipping cream dia pun nice lah untuk letak atas air. Okey, itu saja kita punya kelas baking class hari ni. So, you guys jangan lupa try, okey? Jimat. Okey, bye. So, kalau you guys nak dapatkan produk-produk Smith ni, Cik Ain akan letakkan link dekat description box ataupun link yang dekat bawah ni, okey? Kita letak dekat bawah ni link. So, you guys nak dapatkan produk-produk diorang boleh pergi Usha. Jangan lupa sentiasa follow Seminit Resepi, okey? Nanti Cik Ain rajin-rajin upload kegunaan semua-semua barang ni, okey? Okey, jumpa lagi. Bye!